السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل نقلة من ألسنتنا فهو أقوالنا وثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت واتوب اليه اللهم اغفر لنا الحمد لله كتاب شكرك بعد الله سبحانه وتعالى كان باب سمسمه من دراسه كتاب قلايد الجواهر يعني كاران ال العلامه المرحوم الشيخ محمد ابن يحيى التدافي بعد من شريتك عن سلطان الاولياء القطب الرباني الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه Dan Alhamdulillah kita dah sampai pada muka surat 35. Dari penulis berkata, Ibnul Khadir al Husaini berkata, Satu ketika salah seorang daripada khadam, Syekh Abdul Qadir Jailani, dalam satu malam, mimpi berstubuh sebanyak 70 kali. Dia melihat pada setiap kali dia berzina dengan seorang perempuan, berbeza dengan perempuan yang sebelumnya, sebahagian daripada perempuan tersebut dia mengenalinya dan sebahagiannya dia tidak mengenalinya dan apabila besok pagi ni khadam tersebut segera datang kepada Syekh Abdul Qadir Jailani untuk menceritakan tentang keadaan dirinya maka Syekh Abdul Qadir Jailani berkata kepadanya sebelum dia menceritakan tentang mimpinya jangan sekali-kali kamu membenci mimpi yang kamu lihat maksudnya berjunuk yang kamu lihat malam tadi berulang-ulang kali kerana Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, Sesungguhnya daku telah melihat namamu di dalam loh mahfuz. Lalu aku mendapati, kamu akan berzina dengan 70 orang perempuan. Jadi Syekh pun menamakan perempuan tersebut, sebahagian daripada mereka yang dikenali dan sebahagian yang tidak. Maka daku mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada dirimu agar memindahkan kesemua perzinaan tersebut daripada sedar kepada mimpi dan daripada situ dia fahami bahawa qadar dan qadar Allah subhanahu wa ta'ala boleh dipindahkan maksudnya tetap berlaku apa yang ditakdirkan tetapi kita boleh mohon agar Allah subhanahu wa ta'ala memindahkan bala bencana tersebut kepada alam khayal maksudnya alam yang wujud di dalam mimpi manusia maka dengan sebab itu dia tidak dihisap atas perbuatannya di dunia qala syekh ali al khabbaz radhiyallahu anhu dan aku mendengar syekh abdul qasim umar berkata dan aku mendengar syekh abdul qadir jailani berkata dan ini bersanaklah sampai kepada Sheikh Abdul Qadir Jalani. Manusia berkata, siapa yang meminta tolong dengan ku di dalam sesuatu kesusahan nescaya aku akan membukakan kesusahan tersebut siapa yang menyeru dengan nama ku di waktu kesusahan nescaya aku akan melepaskannya daripada kesusahan tersebut siapa yang bertawasul kepada Allah dengan menyebut nama ku maksudnya memohon daripada Allah dan menjadikan aku sebagai wasilah pada sesuatu hajat nescaya akan ditunaikan hajat tersebut Siapa yang semayang dua rakaat Membaca pada setiap rakaat Setelah surah fatihah Surah ikhlas sebanyak sebelas kali Lalu berselawat kepada Rasulullah SAW Setelah semayang Sebanyak Sebelas kali Lalu dia memberi salam kepadaku Dan menyebut namaku Dan dia menyebut hajatnya Nesta hajat tersebut akan ditunaikan insyaAllah subhanahu wa ta'ala dan dia berjalan ke arah uh, timur ke arah kuburku. Maksud ini uh, diisyaratkan kepada orang yang berada di kawasan yang Syekh ceritakan tentang fadilat tersebut. Maksud dia berjalan ke arah kubur Syekh Abdul Qadir ini sebanyak 11 langkah. Setengah riyat mengatakan 7 langkah dan dia menyebut namaku dan menyebut hajatnya, nescaya hajat tersebut akan ditunaikan. Jadi kalau kita daripada Malaysia ni kita perlu menghadap kepada barat laut dalam 315 darjah. maka di situ ialah arah kubur Syekh Abdul Qadir Jalan yang, yang berada di Baghdad. Dan selalu Syekh Ali Khabbas ataupun Syekh Omar berkata mereka selalu membaca satu syair daripada menceritakan tentang bagaimanakah uh, ha, dan hendaklah apabila kita dah menyebut hajat tadi kita baca syair, syair yang akan disebut ni dua baris ni ayu duriku daimun wa anta fakhirati maksud adakah hendakku akan ditimpa dengan kezaliman padahal kau ialah penolongku Wa uzlamu fid dunya wa anta nasirin adakah aku akan dia zalimi di dunia padahal kau ialah penolongku wa arun ala hima ala ra'il hima dan ala aibnya ke atas orang yang menjaga kawasan larangan wah wa munjidi dalam keadaan dialah yang menyelamatkan daku idza dalla fil bayda in qalu Sekiranya hilang di tanah lapang tersebut tali pengikat kepada untaku dan apabila dia dah membaca syair tersebut, maka moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan menyempurnakan hajat dia dan memelihara ini daripada kesusahan yang menimpanya. Jadi dikatakan dalam kitab sesungguhnya perkara tersebut telah dipraktikkan banyak kali dan alhamdulillah semuanya berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu mustajabnya. Apa dalam salah, maksudnya salah satu daripada perkara yang disyariatkan di dalam agama Islam ialah alistighafah bermaksud meminta tolong sama ada dengan Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dengan kekasih-kekasih Allah Subhanahu Wa Taala maka ia tadi disyariatkan dan dihukumkan sunat. Dan sekarang kita akan bincangkan bagaimana Syekh Abdul Qadir Jalani dia amat menjaga dirinya daripada dunia sekiranya tak ada keperluan untuk dia tadi memegang dunia tersebut maka dia tidak akan menyentuhnya. Dari Syekh Jubat berkata, al jubbai dia berkata, Guru kami, iaitu Syekh Abdul Qadir Jalani, sekiranya ada seseorang datang, membawakan kepadanya emas, maka dia kata letakkan emas tersebut di bawah, maksudnya dina lah, letakkan di bawah sejadah. Dan Syekh tidak akan memegangnya. Maka apabila datang khadamnya, maka dia berkata kepada khadam tersebut, berikan kepada penjual roti, ataupun orang yang menjualkan sayur. Maksudnya, bayar apa saja hutang yang kita ada dengan mereka. Dan apabila datang pakaian-pakaian kebesaran daripada khalifah, maka Syahab Qadir dan berkata, berikan kepada Abil Fatah Tahan. Kerana kita mengambil dari penyakit gandum secara berhutang. Jadi kita bayar dia dengan pakaian yang diberikan oleh raja tersebut. Dan tidak di, tak pernah dilihat Syekh Abdul Qadir Jalani memakai pakaian-pakaian yang diberikan oleh raja dari khalifah yang dihantar pada setiap bulan. Bahkan kesemuanya dihantarkan kepada orang yang syih berhutang dengannya dalam mengambil gandum dari dan Al-Khadir al, al Husaini berkata daku bersama Syah Abdul Qadir Jalani di dalam masjid pada hari Jumaat maka salah seorang peniaga datang kepadanya dan berkata sesungguhnya bersama-sama ku ada harta aku tak nak beri kepada fakir miskin dan aku tak menjumpai orang yang berhak untuk mengambilnya maka dia perintahkan kepada Syekh siapakah yang anda aku berikan ataupun dia berkata kepada Syekh ambillah harta ini dan berikanlah kepada siapa saja yang kamu kendaki maka Syekh radiyallahu anhu berkata berikanlah kepada siapa yang berhak dan kepada siapa saja yang tidak berhak maksudnya yang pentingnya kamu urusan selesaikan urusan tersebut dan aku tak ada keperluan untuk mengurusan menguruskan harta kamu dan satu ketika Syekh Abdul Qadir melihat seorang fakir yang hatinya amat sedih Lalu Syekh berkata kepada orang fakir tersebut, apakah yang menimpa kamu? Maka orang fakir tadi berkata, aku hari ini pergi ke tepi pantai, ke jeti, dan aku bertanya, aku memohon daripada Tuan feri tersebut untuk menumpangkan aku kepada uh, tebing yang sebelah lagi. Lalu dia enggan, kerana aku tak ada duit untuk nak bayar. Maka hatiku berasa amat sedih, kerana aku tadi orang fakir. Maka tak sempat orang fakir tadi menceritakan tentang kefakiran dirinya dan bagaimana dia tadi ditolak daripada menunggang feri tersebut. Maka tiba-tiba datang seorang lelaki masuk membawa satu kantong emas yang di dalamnya terdapat 30 dina yang, di, yang dinazarkan kepada Syekh Abdul Qadir Jalani. Masa 30 ribu ringgit lebih kurang. Maka Syekh berkata kepada orang fakir tersebut, ambillah dina ini dan berikan kepada tuan kapal tadi, tuan feri tadi dan kata kepada Tuan Ferry tersebut Syekh berkata kepadanya selepas ini jangan sekali-kali kamu tidak mengizinkan mana-mana orang fakir naik kepada kapal kamu dan Syekh pun menghadiahkan kepada orang tersebut dengan pakaian kepada si fakir miskin tadi dengan pakaian yang Syekh pakai tadi kemudian Syekh beli semua pakaian itu daripada dia dengan harga 20 dinar maksudnya Syekh tadi tahu pakaian tadi tak ada bermanfaat kepada orang fakir tersebut jadi Syekh beli daripada orang fakir tadi dengan harga 20 dinar dengan harga 20 ribu dinar dan Syekh Omar al bazaz sekiranya dia tadi menyebut Syekh Abdul Qadir Jailani maka dia akan membaca dua bait maksudnya membang berbangga tentang dirinya ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu dan menjadi pengikut kepada Syekh Abdul Qadir Jailani jadi apakah bait tersebut Alhamdulillahillazi Alhamdulillah anni fi jiwari fatan maksudnya kata aku amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana aku tadi berada bersama-sama dengan seorang pemuda samil haqiqati nafa'in wa darrari maksudnya orang yang amat tinggi ilmu hakikatnya amat memberi manfaat dan boleh apa uh, dia menimpakan kemudaratan kepada orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala la yarfa'u illa 'inda makrumatin tidak mengangkat pandangannya melainkan kepada perkara-perkara yang mulia kerana amin al haya kerana sifat malu wala yughdi illa an arin dan tidak akan menundukkan pandangannya mereka daripada perkara yang mengaibkan Ini satu kisah daripada Abu Yusr Abdul Rahim. Masa Abu Yusr Abdul Rahim ni dia menceritakan satu kisah daripada Abdus Samad Ibn Humam. Dari Abdus Samad Ibn Humam ni, dia ialah orang yang kaya, mempunyai harta yang banyak. Tapi di peringkat awal ni, dia amat mengkritik Syekh Abdul Qadir Jalani Dan dia amat mengingkari Semua kisah-kisah keramat Yang diriwayatkan daripada Syekh Abdul Qadir Jalani Dan dia tak pernah pergi pun Berjumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jalani Tapi dia mengingkari Dengan semata-mata orang cerita saja kepadanya Dia kata Itu semua perkara yang tidak benar Tetapi sampai satu ketika Dilihat Abdul Samad Ibn Humam tadi Tiba-tiba dia menjadi anak murid yang amat rapat Dan manusia berasa hairan jadi mereka bertanya kepada Abdul Samad tadi Setelah Syekh Abdul Qadir Jalani meninggal dunia Apakah sebab perkara tersebut sedemikian? Maka dia berkata Abdul Samad berkata Sesungguhnya aku Di awal kehidupanku seperti mana yang telah kamu ketahui Maksudnya aku mengingkari Syekh Abdul Qadir Jalani Aku mengutuknya, mengkritiknya tetapi satu ketika kebetulan aku sedang melintas di hadapan Madrasah Syekh Abdul Qadir Jalani dan dan solat telah diiqamatkan masa solat Jumaat ni. Eh. Maka aku berkata dalam diriku, tak apalah aku masuk juga dalam masjid semacam cepat-cepat dan kemudian aku akan hilangkan masa masa ketika tu dia sedang menahan buang yang kecil dan buang yang besar. Jadi aku pun masuk dalam masjid. Maka aku dapati di sebelah mimbar tadi yang Syekh akan duduk tadi ada satu tempat kosong. Maka aku pergi dan semayang di tempat kosong tersebut di sebelah mimbar. Dan aku tak sedar bahawa pada hari itu, Syed Abdul Qadir Jainani yang menjadi imam pada hari Jumaat dan dia dah akan membaca khutbah, maka manusia pun datang begitu ramai sekali menghadiri masjid tersebut dan kerana tanpa sesak dengan masjid, jadi aku pun tak boleh nak keluar. Maksudnya nak keluar, nak kodoh hajat ke, tu pun terdesak sekali, dia tak boleh nak keluar. Dia kata. Jadi tiba-tiba Syed pun naik atas mimbar dan Sheikh pun baca kutubahnya. Jadi dia tadi yang menahan buang air tadi dia kata aku hampir nak binasa dia kata. Maksudnya terlampau rasa nak buang air ni terlampau kuat sangat dia kata. Jadi aku pun berasa amat bingung dia kata dah hampir-hampir aku nak mengeluarkan najis di dalam pakaianku. Tapi aku berkata kalau aku keluarkan ni semua manusia akan tahu dan semua akan manusia mendapati bau yang amat keji. Maka aku pada ketika itu hampir melihat kematian berada di hadapanku. Maka takkanlah aku sedang berfikir apa yang sepatutnya aku buat sekarang. Maka tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jalil ini sedang membaca khutbah turun beberapa tangga. Dan Syekh tadi mengambil lengan bajunya. Maksud lengan bajunya tadi ditutupkan ataupun diletakkan di atas kepalaku. Maka apabila Syekh Abdul Qadir Jalil ini meletakkan lengan baju yang besar tadi itu diletakkan ke atas kepalaku. Maka tiba-tiba aku mendapati diriku berada di satu taman yang amat hijau. Di satu kawasan lapang di bumi dan ada air sedang mengalir. Maka aku pun serta-merta membuang air, membersihkan diriku dan aku pun berwuduk untuk semayang. Dan aku pun mengambil wuduk dan aku semayang dua rakan wuduk. Kemudian Syekh pun mengangkat semula lengan bajunya daripada kepalaku. Maka tiba-tiba aku melihat diriku berada semula di bawah mimbar. Dan telah hilang daripada ku segala keinginan untuk buang air dan segala kesakitan buang air semua dah hilang dan dia kata aku berasa amat hairan dan dia mendapati hujung-hujung bajunya hujung-hujung lengan baju ni sememangnya basah daripada air kesan daripada air berwudu maka aku pun berasa amat hairan maka akal aku hampir hilang apabila selesai saja solat jumaat tersebut maka aku pun mencari kain sapu tanganku dan aku mencari kunci kepada peti besi aku. Aku cari di tempat yang aku duduk tadi. Aku semayang tadi tu. tiba-tiba aku tak jumpa. Eh. Maka aku pun kembalilah ke rumah. Aku panggil seorang uh, tukang besi lah untuk membuka peti besi aku. Dan satu tukang kunci untuk membuat kunci yang baru. Dan dia kata aku pada ketika tu berazam untuk musafir ke negeri Iraq yang diduki oleh orang ajam. Maksudnya kawasan di sebelah barat, di sebelah timur. Di sebelah timur kota Baghdad yang seperti Asfahan, Qazwin, Rai dan Karman Shah. Tadi itu adalah kawasan-kawasan didiami oleh orang yang bukan Arab daripada Kurdistan, Parsi dan seumpamanya. Jadi dia kata aku niat nak musafir ke situ. Kerana ada, ada kerja. Maka pengeraki esokannya. Dan di sebelah pagi aku pergi keluar musafir. Apabila aku dah berjalan Tiga hari menjauhi kota Baghdad Meninggalkan kota Baghdad Maka aku sampai ke satu kawasan yang amat luas Yang berwarna hijau Dan mempunyai air yang sedang mengalir Maka sebahagian daripada sahabatku yang sedang Musafir bersama-sama dia kata mari kita berehat Di sini dan kita semayang Makan dan seumpamanya kerana kita tak Jumpa lagi dah di depan kita nanti ada air Dia kata. Maka aku pun duduk Kami, Aku turun Daripada kenderaanku dan aku Berasa inilah tempat yang aku lihat empat hari lepas semasa aku berada di bawah mimba Syekh Abdul Qadir Jalani Maka aku pun ambil wuduk dan aku cari tempat untuk semayang. Maka tiba-tiba aku menjumpai sapu tanganku. Dan aku menjumpai ke semua kunci-kunciku yang dah, yang dah aku kehilangannya pada hari aku duduk di bawah mimba Syekh Abdul Qadir Jalani Dan dengan sebab itu hampir-hampir akalku hilang. Masa hampir-hampir aku jadi gila dia kata. Jadi dia kata apabila aku dah selesai musafir Dah pergi menyelesaikan hajat Dan apabila aku dah balik Maka Aku janji dalam diriku bahawa sesungguhnya perkara yang paling penting Yang akan aku buat apabila aku balik nanti ialah Menjadi murid Dan aku akan sentiasa bersama-sama dengan Syekh Dan perkara yang berlaku pada aku Maksudnya dia cerita ni setelah kewafatan Syekh Abdul Qadir Jalani Dan dia cerita tadi kepada Abu Yusuf Abdul Rahim Sebab dia tadi bertanya kita sesungguhnya kisah yang aku ceritakan kepada kamu ni Aku tak ceritakan kepada sesiapa pun Kerana aku takut orang tadi syak wa sangka kepada ceritaku Kerana dikata zaman dahulu Orang cerita macam-macam kepada ku dan aku tak pernah mempercayainya Padahal orang yang cerita kepada ku tentang kisah Syekh semasa dihidup dulu tu Lebih siqah dan lebih dipercayai daripada daku. Kemudian Abdul Rahim berkata kepadanya, sesungguhnya Allah inginkan kebaikan kepada kamu. Kemudian Abdul Samad tadi berkata, kepujian bagi Allah yang tidak menjadikan daku mati dalam keadaan daku bersangka buruk kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi itu salah satu keramat bagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani menyelamatkan orang yang berada dalam ke kesusahan dengan memindahkannya kepada satu tempat yang lain. Dari Syekh Muhammad Ibn Qaid Al-Awani berkata satu ketika seorang perempuan datang. Ini satu kisah yang lain. Seorang perempuan datang kepada Syekh Abdul Qadir Jalani dan dengan seorang anak ni. Kemudian perempuan tadi berkata, aku melihat hati anakku ni sangat cinta kepada kamu. Selalu menyebut-nyebut nama kamu. Selalu, men selalu, menceritakan tentang keramat kamu. Maka sesungguhnya ibu tadi berkata, maka aku dah keluarkan hak aku daripada anak tersebut semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada kamu maksudnya aku wakafkan anak ini kepada kamu fa syekh maka syekh pun menerima anak tersebut dan dijadikan sebagai muridnya dan syekh tadi memerintahkan agar aa, anak tadi bermujahadah dan bersuluk maka pada satu ketika apabila ibunya setelah satu ketika masa telah tentu ibu ibunya datang menziarahi menziarahi anaknya maka dia melihat anaknya menjadi kurus dan mukanya amat pucat kerana kesan kelaparan dan berjaga malam dan apabila dia dan dia hanya melihat anaknya makan roti-roti roti gandum yang kering saja masa roti yang warna coklat tu dan yang tak di, yang tak dibuang kulitnya maka dia pun masuk kepada syek mak dia kata mak dia pun masuk kepada syek dan dia melihat di hadapan Syekh ada makanan-makanan yang amat sedap dan antaranya ada ayam dan seumpamanya yang Syekh sedang makan maka mak tadi pun berkata wahai Syekh kamu makan ayam yang sedap padahal anakku hanya makan roti kering maka Syekh Abdul Qadir Jalani pun meletakkan tangannya di atas tulang-tulang tersebut kemudian Syekh berkata qumi biiznillahillazi yuhyil 'idhama wa hiya ramim Syekh berkata kepada tulang tersebut bangkitlah dengan izin Allah yang menghidupkan tulang-tulang dalam keadaan dia tadi telah menjadi hancur. Maka tulang tadi bangkit menjadi seekor ayam semula. Kemudian ayam tadi menjerit dengan lafaz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliyullah Kemudian Syekh berkata kepada ibunya Apabila anak kamu dah jadi seperti yang aku boleh buat sekarang ni Maka pada ketika itu makanlah apa saja yang dia kehendaki jadi salah satu kisah menceritakan tentang bagaimana pentarbiahan di awal seseorang masuk tarekat dan sekali-kali kita jangan menyamakan keadaan al-muntahi maksudnya orang yang telah sempurna di dalam tarekat dengan orang yang berada di peringkat awal. Dan penulis kitab kita berkata sesungguhnya ijma' al-arifin maksudnya daripada kalangan ahli fiqh dan dari kalangan ahli-ahli tasawuf Masa telah berkata, masa kitab-kitab yang ditulis telah bersepakat bahawa sesungguhnya terdapat wali-wali Allah Subhanahu yang mentadbir, yang mengurus alam semesta semasa mereka hidup dan semasa mereka telah mati di dalam kubur mereka sama seperti mereka masih hidup sehinggalah pada hari kiamat. Inilah kurnian khusus daripada Allah Subhanahu Jadi wali-wali tersebut ada empat. Pertama sekali ialah Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan yang kedua ialah Syekh Ma'ruf Al-Kirhi. Dan yang ketiga ialah Syekh Aqil Mambaji. Dan keempat ialah Syekh Hayat Ibn Qais Al-Harrani radhiyallahu anhum ajma'in. Dan sebagai penutupnya, ni kita baca satu kisah yang lain. Maksudnya Syekh Ali Al-Khabbas berkata, aku mendengar Syekh Abu Hafsin berkata, Satu ketika aku berada di dalam khalwat, Maksudnya dia sedang duduk bersendirian. Maka tiba-tiba dinding terbelah dan keluar daripada dinding tersebut satu orang manusia yang rupanya amat hodoh. Lalu aku berkata, siapakah kamu? Maka orang itu berkata, "Akulah iblis. Aku datang untuk memberi nasihat kepada kamu." Lalu aku berkata, "Apakah nasihat kamu?" Dia kata, "Aku akan mengajarkan kepada kamu bagaimanakah cara untuk duduk semasa kamu melaksanakan zikir al-muraqabah." maka pun diduduk dalam keadaan mencangkung dan kepalanya direndahkan, maksudnya ditundukkan kepada arah bumi. Maka, setelah aku bangkit, pada keesokan pagi ni, dia kata aku datang bertemu dengan Syekh Abdul Qadir Jalani untuk menceritakan kepadanya tentang apa yang berlaku. Maka, apabila aku bersalam saja dengan Syekh serta merta Syekh memegang tanganku sebelum sempat aku menceritakan tentang persoalanku, Syekh berkata, Wahai Umar, sadaqaka wa huwa kadzub sesungguhnya dia telah bercakap benar kepada kamu padahal dia lah makhluk yang amat kuat berdusta cuma saya berkata la taqbal minhu ba'daha abadan dengan sekali-kali selepas ini kamu menerima lagi nasihat daripada iblis tersebut maksud iblis sebagai satu salah satu helahnya kali pertama dia akan berikan nasihat yang benar kali kedua dia akan berikan nasihat yang benar Sampai kita percaya kepada Iblis tersebut, maka pada ketika itu dia akan mulakan dengan pelbagai racun-racun yang amat berbahaya yang akan merosakkan umat Islam. Tadi Syed Abu Hassan dia berkata, sesungguhnya cara duduk tadi tu, maksudnya mencangkung menjang dalam keadaan ditundukkan kepala tadi, itulah uh, bentuk bentuk uh, cara duduk Syekh Abdul Qadir Jilani setelah empat, uh, selama 40 tahun sebelum ini semasa dia tadi duduk berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala secara muraqabah. Jadi setakat itu kita berhenti dahulu insya-Allah sekiranya Allah Taala mudahkan dan sekiranya Allah Taala izin maka okay, insya-Allah kita sambung lagi kisah-kisah yang akan datang. Moga-moga kita dapat mendapat kemanfaatan daripada riwayat hidup Syekh Abdul Qadir Jalani dan menguatkan lagi keyakinan kita untuk beriman dengan ajaran Nabi Muhammad SAW yang diwarisi daripada ahli yang diwarisi oleh ahli sufi yang diwarisi oleh guru-guru terdekat sampai kepada hari kiamat moga-moga segala yang baik moga kita tak manfaat daripada ini segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala segala salah silap dari daripada diri saya sendiri wa qul qawli hadza wa astaghfirullah nazimni wa lakum wa lisa'il muslimin wa muslimat بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا ان نكون من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الاخره حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته